بركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير أما بعد ما سألها ابو لمو أه قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين به وبعلومه في الدارين آمين أه Mamum makmum masbuk bertakbir atul ihram dan tiba-tiba imam mengangkat takbir yang kedua pada semayang jenazah. Ha, ini tak ada kait kait dengan semayang lain, main eh? semayang jenazah. Ya. Semayang jenazah tak ada rukuk, tak ada sujud. Yang kait tangan takbir saja. Ha, kau rukuk, bongkar jenazah tu. Ha, jadi jangan kadang kita tak biasa, dia jadi, Ya? Eh? eh, ha. Dah biasa tak apa. Baik. Qala <tik> jika makmum yang masbuk bertakbiratul ihram maka tiba-tiba imam bertakbir yang kedua. Di mana makmum masbuk? Kita tahu semayang jenazah tu kait dengan takbir saja tak ada rukuk, tak ada sujud. Maka kita kalau semayang besok Terlepas kita daripada rukuk serata dengan imam. Eh? Ah, sorry. Terlepas kita menyempurnakan bacaan Fatihah dengan imam masbuk kita. Jadi macam mana kedudukan masbuknya kita dengan imam ketika solat jenazah. Tengok dia bagi ibarat dia. Dia kata jika makmum yang masbuk bertakbir tul ihram, maka tiba-tiba imam bertakbir yang kedua. Kan? Eh? maksud seolah-olah di takbir Allahu akbar serta dengan imam Allahu akbar tapi Allahu akbar dia Allah takbir haram. imam imam takbir yang kedua dalam solat jenazah maka hendaklah makmum itu selepas selesainya daripada takbir haram. terus bertakbir serta imam dan gugurlah bacaan daripada daripadanya dia bukan macam tu sorry ibarat dia macam ni kalau katakan Aa, uh, seseorang bertakbiratul ihram salat jenazah. Eh? Jadi takbir tu ihram yang pertama lepas daripada tu baca apa? Baca Fatihah. Ah uh, orang perempuan dia kalau tak ponas main jenazah dia tak tahu pun ni. Kan? Kalau dia besok main jenazah boleh. Tak besok main jenazah dia tahu tak tahu dah bondo baca tapi dia besok tahu tu kan takbir tu tak ada rukuk. Jadi lepas takbir yang pertama baca Fatihah. Jadi gambaran dia Dia ni datang lambik Datang lambik dia takbir Allahu Akbar Tapi dia baca patiah tak habis Malik yaumiddin Imam pun Allahu Akbar Perlu tak dia menghabiskan patiah? Tak perlu Dengan takbirnya imam yang kedua Dia ikut serata imam Maka dia dapat takbir tu serata dengan imam Kira macam dapat rokaan lah Ya, yeah? ha, dia dapat rakaat. Dia dapat takbir yang pertama tu dia dapat suatu dengan imam. Kan? Yeah? Lain kalau tak dapat masbuk tak dapat ni kalau tambah lah takbir eh. Seperti macam kita tak dapat rakaat dalam semayang. Contoh, kalau kata imam takbir Allahu Akbar. Kemudian ada takbir yang kedua. Allahu Akbar baru makmum masbuk. Ha, nanti imam bagi salam dia kena tambah satu lagi takbir Sebab dia tak cukup satu takbir ha, Itu masbuk yang keciciran takbir ketika solat jenazah Kalau dia tercicir satu takbir Lepas imam beri salam dia tambah satu takbir Kalau dia cici dua takbir Tambah dua takbir Kalau dia cici keseluruhan takbir Allahu Akbar saja imam beri salam Dia sambung lagi untuk tiga takbir Sebab takbir pertama tu lah kira satu ha, Kan? Boleh faham kan? Sonang itu. Baik. Masalah 858. Makmum. Makmum masbuk. Belum menghabiskan bacaan patihahnya. Imam terus mengangkat takbir yang kedua. Semayang jenazah kau. Semayang beso ni. Tak tahu ni. Jenazah lagi. Baik. Makmum masbuk. Belum menghabiskan bacaan patihahnya. Imam terus mengangkat takbir yang kedua. Ha, ni semayang jenazah ni. Kalau katakan semayang beso. Cerita rukuk ha, Ini cerita takbir Jika makmum yang masbuk Sedang membaca patihahnya Dan belum Makmum itu memutuskan bacaan patihahnya Dan terus mengikutnya hmm. Atau menghabiskan bacaan patihahnya oh, Soalan tak tu eh. Jika makmum yang masbuk sedang membaca patihahnya dan belum makmum itu memutuskan bacaan Fatihah dan terus mengikutnya. Soalan, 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 ha. Termak Macam mana? Kita ada soalan tu. Yo, ada tanda soalan juga. Ma. Memanglah. Cuba cuba bunyi soalan jana. Cik guru baca. Cik guru baca. Jana bunyi soalan ni. Ha. Cik guru baca. Nah, cina, baca. Mas Mas Bu, sedang ha? baca fatiha nya eh? dan belum menghabiskannya. Ha? Imam terus mengatakan yang kedua, maka bolehkah kamu itu memutuskan baca fatiha dan terus mengikutnya atau menghampikan baca fatiha Garang Gagang boleh lah, bla. Jangan jamiga jangan geng. Terima kasih ya dan baca Fatihah Ha mana? Jika makmum memang sibuk sedang baca Fatihah okey. Dan belum menghabiskan menghabiskan dia, imam terus mengangkat takbir yang kedua. Maksud bolehkah makmum itu memutuskan bacaan Fatihah dan terus mengikutnya atau Eh, nyah hmm. Ha. Nah, ini, ini. Ha. Itu masalah. <laughs> Biasanya Rumi ni orang baca kalau dulu-dululah orang belum sunat ni. Ha. Kalau jauhi ni orang tak <COVID -19> sunat. Kalau dulu-dululah. <tell> <tell> tapi ta tapi ni lain, tapi ni membantu. Moment tu. Sebab ni ayat dia tak habis ni. Ayat ni tergantung-gantung. Ha, kita tak faham baca yang Jawi ni kan? Tak faham yang salah baca ayat, salah ayat kan? Ha. Bab tu jangan garang benar sekali baca. Dah, tak tak sempat tengok sini lain, sini lain salah, sini salah. Ha. Ah. Eh. Hmm. Baik, jika makmum yang masbuk sedang membaca fatihahnya, dan belum menghabiskannya, imam terus mengangkat takbir yang kedua. Maka bolehkah makmum itu memutuskan bacaan patiah dan terus mengikutnya atau menghabiskan bacaan patiahnya? Ah, tu dia. Ah, itu kita faham lah soalan ni. Ha. Ah. Ah. Ha. Maka hukumnya ada dua wajah. Ha, ah, ya, sunat tak sunat tarik balik lah kan. Okay. Ada dua wajah. Mana dua pendapat. Hmm. Yang terlebih asah. Mana yang paling kuat. Hmm. Jawapan dia dah kat sini kan. Yang terlebih asah daripada keduanya ialah yang pertama yang ni memutuskan patihannya seperti makmum yang masuk tu jelas kan. Dia tak ada masalah. Tu senang itu. Tu kita dah sebut tadi. Cuma ayat tu salah. Ayat kat Jawi ni ayat salah. Baik. Masalah 59. Makmum masbuknya luput beberapa takbir Masih semayang janazah ah ha, dia lupa berapa takbir macam saya sebut tadi. Kalau dia lupa tak dua takbir, maka imam beri salam dia sambung dua salam. Eh dua salam, dua takbir. kan dua salam. Kalau dia terlepas tiga takbir, imam beri salam, dia sambung tiga takbir. Kalau keseluruhan, dia sambung tiga lah kan sebab dia dah takbir yang pertama. kan? Baik, selesai so itu tu tu senang. Cuma bawah tu dia kata apa? Dan jika makmum itu takhaluf imamnya dengan tanpa uzur. Seperti tidak takbir ia. Sehingga imam bertakbir yang berikut baginya. Maka batallah semayangnya. Samalah seperti takhaluf ia dengan satu rakaat. Hmm. Takhaluf ni mana? Tak ikut imam. Tanpa uzur. Seperti tidak takbir ia. Dia duduk, dia relax. Sehingga imam bertakbir. Baru nak masuk. Hmm. Maka batallah semayangnya Sama lah seperti takhaluf iyo Dengan satu raka'at Kan Maka kalau takbir tu Dianggap macam satu raka'at Takhaluf satu raka'at Tanpa uzur Batal semayangnya Kan kita kata Kalau raka'at tu tak boleh tinggal uh, Tiga rukun yang panjang Ting Tinggal tu Secara Secara uzur secara sejauh tidak uzur Batal semayangnya ha, Kan kan ha, Supalah Kalau tu raka'at Yang ni takbir ha, Sama Relax kata dia. Allahu akbar bunyi masuk. Tinggal cici tanpa uzur. Batal sembahyang jenazah. Mamu masbuk yang sibuk berbimbang. Berbimbang ni maksud sibuk lah. Sibuk menyibuk dengan dengan membaca ta'awuz hingga ia tak dapat menghabiskan bacaan Fatihahnya. Ha, sama masalah hukum dengan solat orang masbuk sama je. Ha, jika makmum masbuk yang sibuk berbimbang dengan membaca ta'awuz, berbimbang ni sibuk sibuklah eh. Baca ta'awuz. Ta'awuz ni mana? A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Hingga ia tidak dapat menghabiskan bacaan daripada patihah sehingga imamnya bertakbir yang kedua. Atau yang ketiga. Maka bandingannya lah sama dengan apa yang telah disebutkan pada masalah semayang orang masbuk. Iaitu wajib ia makmum takhaluf untuk bacaan patihah. Mengikut kadar ta'awud. Dan ia dikira takhaluf dengan uzur. Jika berat zonnya, sangkaannya ia sempat menghabis. Jadi, kalau kata a'udzubillah dia baca dengan sangkaannya borek kata dia akan sampai baca Fatihah maka tu dianggap takhalluf secara uzur dia boleh habiskan Fatihah sehingga imam meneruskan lebih pada ukur. tapi kalau takhalluf tanpa uzur dia tak boleh memutuskan bacaan Fatihah dia wajib bagi habis kalau uzur dia boleh putihkan bacaan Fatihah eh, untuk mengikut imam itu takhalluf secara uzur contoh dia baca auzubillah yakin cuba imam بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى نسال نعم يمشي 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 يمكن اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والليل اذا سجى ما ودى ربك وما قال الله اكبر ها تي تو يا دو الضحى تبقى تبقى Ui rupa-rupa eh tak sampai tak diduga langsung imam baca Fatihah tu separuh surah. Ha, jadi kalau katakan imam rukuk boleh tak dia putuskan dia punya Fatihah? Boleh kerana keciciran dia tu, dengan uzur. Daripada sudut mana uzur? Dari sudut sangkaan zon yang kepada dia yakin boleh habis Fatihah kerana biasa orang baca waktu hampir habis. Ini separuh. Ha tu dikira uzur. Baik tu Makmum masbuk berbimbang dengan membaca doa iftitah Hingga ia tak dapat menghabiskan baca patih Hanya sama dalam bab Bayang Besar sama Kan ha, uh, dia lepas-lepas takbir Tarih lah baca Fatihah kalau sekiranya Fatihah tak habis, imam takbir yang kedua, dia boleh takbir sama tanpa menghabiskan Fatihah Tapi kalau dia sibuk dengan baca iftitah, tak boleh ya. Sama. kan? Tak perlu baca iftitah pun. Lepas-lepas daripada Takbir tahu baca batiha ha. Sama dengan masalah Perbahasan tentang semayang Itu dah sebut dah hmm. Baik Doa iftitah disunatkan membacanya Dalam semayang raib hmm. Semayang raib tu tak semayang raib ha. Semayang raib Contoh daripada jauh kan? Ataupun Dah tanam lah kubur dah ha, Kita datang Dia tanam pagi Kita sampai tengah hari ha, Semayang teh kubur tu Boleh tak? Ah ha, boleh Ataupun dia mati eh dekat Australia Kita semayang ni dekat Malaysia Baik ha, kan Hmm Jika seseorang itu semayang rait Maka disunatkan atasnya Membaca doa iftitah Kerana doa iftitah itu Hanya tidak disyarokkan pada semayang jenazah sahaja Hmm kerana bahawasanya semayang jenazah sunat segera dengannya dan ini makna tidak ada pada semayang raib. Dan demikian pada semayang mayat yang telah dikebumikan. semayang mayat atas kubur. Sama. dia anggap macam semayang raib juga. Dan tidak dituntut pada segera berdoa bagi mayat. Faham tak tu? kenapa disunatkan baca iftitah semayang raib? Kerana mayat dah duduk dalam tanah. Dah selesai. Tapi kalau mayat masih ada disunatkan segera. Segeronya itu sehingga sunat untuk tidak baca iftitah. Sebab itu, saya banyak perhatikan dalam masyarakat kita wallahu alamlah saya tak tak jumpalah mungkin ada tapi pembacaan saya mungkin terlalu sedikit jadi saya tak jumpalah. Jadi kalau katakan <coughs> saya minta maaf lah kalau ada yang uh, baca ada kitab mai boleh kita kursi sama-sama. Cuma saya masih masih confused sebab saya tak jumpa kan. Saya pernah bertanya beberapa orang yang saya rasakan alim cuma dia kata ini satu uh, amalan yang bukan directly berdalil tu berkait dengan perkara tu tapi hanya sekadar melibatkan Fatihah dan sebagainya secara indirectly. Kita semayang habis semayang jenazah angkat jenazah Langkah pertama berhenti Al-Fatihah Langkah kedua berhenti Al-Fatihah Langkah ketiga berhenti Al-Fatihah Wallahu alam Saya tak pernah jumpa lah Bacaan saya ni tak banyak Sikit pun lah Kan Cuma kalau siapa Ada siapa-siapa kita ni Boleh kunci lah Kan Tapi Kalau ikut daripada Kitab yang kita kata ni Sehingga iftitah dalam Salat jenazah Ataupun bagi putih Untuk apa? Untuk segera kan Jenazah Dalam salat jenazah apa lagi di luar solat jenazah? Di luar solat, dalam solat saja bagi putih. Betul tak? Di luar solat, lagi-lagilah. Jadi saya tak nampak lah. Kalau saya, kalau orang minta saya jadi imam solat jenazah, kalau saya lah. Kan? Saya. Lepas patih ha, lepas semayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarih doa ah ringkas. Kemudian, angkat jenazah tarih jalan. Kan? Ada orang saya jumpa, dia jadi imam. Imam solat jenazah. Sampai tahlil dah situ. Mm. <tuh> abdul zikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Berdiri tu. Tengok dengan berdiri tu. La ilaha illallah. Ha. Memanglah tahlil tu bagus. Tapi tidak disunatkan dalam keadaan jenazah masih di situ. Kan? La ilaha illallah. Lama pula tu. Lama. Ha, ini tak disunatkan Kan? Eh? Dia sunat segera Dalam hadis kata Ada beberapa perkara yang disunat Sunat disegerakan Pertama apa namanya? Matilah. Ha, nah, dah tentulah orang mati. Ya. Kan? Ha, nah. uh, nombor dua. Ya. Ya. Uh, ya. Uh, anak uh, oh, ya. anak dara. Ha, oh, ya. Kata anak kahwin. Ha, nah, betul, betul lah tu. Kalau anak dara, anak bujang dah rasa nak kahwin. Ha, uh, kan copek. Uh, tu segera kan. Ketiga. Ha? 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 Ha. Tiga. <tid> ha. Ada ha. ha. solat segerakan. Dan kompet last. Ha? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahlil Ha? Hu hu tang. Okay. Ini sebut dalam hadis. Hmm. Ha, jadi <coughs> Elok eh Kalau kita semayah janazah Terutama imam lah Orang akan ikut imam ya kan Lepas salam doa dah jalan Doa pun dan doa ringkat Kalau di bola-bola sebahagian uh, Negara Arab ni Lepas semayah salam ikut saya yang kaya, Doa pun tidak sebab apa? Memang sunat disegerakan ke bumi. Tapi tak apa kalau setakat doa boleh. Tapi kalau bertahlil pun semua tu. Saya rasa boleh jadi makruh sebab kan urusan jenazah tu sangat dituntut kan ha hmm. Kalau soalan tu Mamat jawab apa? Ha, baik dah Dia macam ni Kalau kita nak kaitkan Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu jenazah Nabi tanya sahabat kan eh, lalu jenazah kamu kata apa pada jenazah ni pada orang yang mati ni dia seorang yang baik ya Rasulullah dia ni anak sebut Nabi kata antum syuhada Allah fil ard kamu adalah saksi-saksi bagi Allah teh muka bumi ni kematian dia kamu jadi saksi kalau dia ni baik saksinya kamu semua ni masa hidup dan masa dia mati sekarang maka apa nama dia ni akan baik jadi Diwayaan lain uh, Nabi tanya Macam tu juga lebih kurang Lalu Apa pandangan kamu dengan orang yang mati ni Lalu ni Baik ya Rasulullah Wajabat Kan Wajabat Nabi kata wajabat Pasti Kan Bila lalu saja, Yang baik tu Nabi tanya Ni elok tak ni semua pakai kata elok-elok sebab memang dia kona pun masa hidup. Elok, elok, elok. Wajabat Nabi kata. Apa wajabat ni? Pasti. Apa pasti? Wajabat lahul jannah. Pasti dia syurga. Sebab antum syuhada Allah fil ar. jadi saksi. Ha, jadi memang kona lah. Kita kona tidak di datang yang mati kalau sawah. Kita datang di perlu kelumpu... Kuala kat? Kuala sawah, kuala lumpu... Kan? Kita datang nak nengok, nak jongok, kawan-kawan kawan sebelah rumah yang mati kita pun Allahu akbar apa kamu kata pada jenazah tak konon pun tapi boleh lah kan ha, sangka baik pada jenazah tu pun memang elok tapi untuk secara kono tepat dengan apa kita buat tak kena lah cuma nak sangka baik tu kono mengono lah sangka baik dengan jenazah tu memang antara yang dianjurkan sangka baik apa apa kamu kata pada jenazah ni baik kalau baik bagi nabi tadi tu insyaallah Nabi kata wajibat lahul jannah mana dia pasti dia akan syurga seperti mana yang kamu sebut sebab orang baik-baik masuk syurga ha, sangkau baiknya kita baik mudah-mudahan dia ni masuk syurga sangka baik kita samping itu mudah-mudahan jadi doa no kita kan hmm. yang penting eh hmm? yang penting eh bila kita mati yang menyembah Yang jenazah kita ni ramai orang eh di samping ramai tu ada orang-orang soleh itu memang eh, eh? Ha, insya insyaAllah itu di antara tanda-tanda yang disebut dalam beberapa hadis petanda orang tu dapat kebaikan di sisi Allah Taala dan mudah masuk syurga. Petanda dia jenazah ada di semayang oleh ramai orang, yang celah-celah ramai itu pula ada orang soleh soleh. Hmm. hmm, Yang pentingnya kita doa, kita husnul khatimah belako. Amin. Hmm. Ha. Ha. Boleh lah boleh je nak? Bahasa dia? Boleh. Ha, baik. Daripada kita kata jahat. Apa kamu kata pada jadah ini? Jahat. Perhormat ni kan. Tak elok mana? Tak elok lah sambut baik. kan? Kalau sebuah jahat, datang lu aku, dia tekeh kepala tu kan? Yang main-main. Ya? Saya cakap macam mana? Dia macam ni. Mungkin masa saya sebut tu, umur soda. Tapi saya kesimpulan umur lolap. Jadi macam ni. Agak lah. Sari gurau ya, gurau ya. <tid> tak ada, tak ada. Umur soda saya tahu. Mana pun nak lolap. Kan? Semua sikit sekali ya. Jadi. <tid> ada juga. Atas. Dia macam ni. Kalau orang tu jahat Penyamun ke apa ke Asalkan kita pasti dia masih Islam Tetap wajib kita sanggup baik Sanggup baik dengan jenazah Suatu tuntutan dalam Islam Kita pun tak pasti Penghujung umur dia macam mana Kok-kot lah kok-kot Allah turunkan pengampunan dan rahmat dia Dalam lebih kurang 10 minit Setengah jam sebelum dia mati Itu tak mustahil And Allah Jadi memanglah saya pun nak sebut Saya faham tu Saya pun nak sebut Macam ni Kalau kita kenal dia Memang kenal rapat lah Penyamun Penyangak Dan kita diantara orang yang Senarai mangsa kita Yang saya sebut ni ini. Kita ni rasa Sakit hati dengan dia Sakit hati dengan dia Dan sakit hati tu Sampai membawa kepada Kematian dia Dan Mati sakit hati ni hmm. Jadi kita nak macam mana dia, apa kamu kata pada jenazah ini? Hati ni goram ni atau masuk ni? Mampu elok kau mati ni. Dia nak harap tahun sudah mati baru tahun ni mati lambek mana dia kan? Hati ni suka betul dia mati. Yang saya sebut bila apa kamu kata pada jenazah ini? Baik. Sedangkan hati kita mengatakan oh, elok kau mati ni. Panyamun dah. Itu mana kita masalah macam membohongi diri kita. Mulut cakap lain hati kata lain. Itu maksud saya. Kan? Tapi tetap kita dianjur untuk sangka baik. Ha, yang saya maksudkan Tu ada kono-mono dengan mulut lai Atau lain Hati lain ha, Tapi tetap tak adalah dosa bila kata-kata macam tu Baik Untuk kita terapkan sangka baik tu <Sess> Pada susamu Orang Islam Selepas kematian ha, Tak apalah Kan Cuma mana pun Poin saya tadi ni Jangan sampai satu perbuatan kita menjadi Uh, urusan mengkebumikan jenazah tu jadi lewat dilambik lambekkan itu kecuali dengan sebab-sebab yang munasabah kan uh, antara dia apa antara dia kalau perlukan ada uh, uh, penyiasat pe penyiasatan apa penyiasat Siasat sana ha. ada siasat tertentu ke apa ke nak postmortem ke apa ke ada ada banyaklah sebab-sebab yang dibolehkan. Ha, itu tak apa. Kalau setakat uh, apa nama uh, tunggu ha? Anak tunggu anak balik ada ulama kata harus kan. Kalau kata yang mati itu suami ha. tunggu isteri datang. Nah, ha, dia mengatakan harus itu. Ha, tak apa. Tak makro. Ha, kecuali kalau nunggu-nunggu membawa kepada berubah jenazah tu. Jadi Mula elok, dia tak elok. Contoh, jenazah yang mati accident contoh eh darah masih keluar lagi kalau tunggu lama lagi banyak lagi ah ha, tu makruh bahkan ada pendapat kata haram ataupun kita yakin uh, jenazah tu akan berubah, berubah bau eh jadi elok-elok dia dia mati jumpa dah lama dah berbau busuk kan jadi kita kita kapan Kalau kita kapan contoh kita letak apa kau kapur kau kapu, minyak kau menghilangkan bau tu tapi Sifatnya sementara. Mungkin boleh tahan habis-habis tinggi setengah jam. Jadi kita nak kena tunggu kawan tu sejam. Bila habis bau tu makan mungkin akan keluar bau yang busuk je tu lah. tak boleh. Itu akan mendatangkan suasana rasa tak elok pada janazah. Ha, jadi kadang-kadang begitulah. Kan? Ha, itu tak boleh. Hmm. Hmm. Okey. Jangan kitab. Jangan tanya banyak. Kau ujung kau tanya. Okay, apa tadi ni. Nama tiga. Syarat-syarat semayang jenazah. Ha, ni elok kat tahu ni semayang jenazah ni. Antara syarat pertama nama eh. Ha? Islam? Apalah Islam? Ada jenazah lah. Ha. Syarat semayang jenazah? Ada jenazah lah. Tak ada jenazah semayang, mana ha? lah. semayang jenazah? Ha? Ada jenazah lah. Ada semayang jenazah nama semayang jenazah kan? Nah dan pastikan jenazah tu manusia bukan kucing. Ada orang sampai buat tahlil mati kucing kan. Eh. Hmm. Ha, ini kita buat tahlil tadi. Dah ilah ilah dah doa apa semua siapa mati? Kucing. Naga gila tu. No? Orang sekarang macam-macam. Disyaratkan semayang jenazah itu bahawa jangan mendahulukan kubur dan jangan mendahulukan atas mayat dan jangan mendahulukan atas imamnya seperti mana pada segala semayang hmm. apa maksudnya jangan mendahulukan kubur dan jangan mendahulukan atas mayat dia syarat untuk boleh semayang jenazah apabila jenazah itu telah di hmm. Ya, eh? boleh hmm. bila mandi boleh di di disemayangkan. Eh? Walaupun dia tidak di tidak uh, contoh tak kapan kan. Mandi dah sudah, pi tak kapan contoh eh. Ha, boleh tak semayang boleh. Semayang lu kemudian kapan tapi afdal ya kita mandi kapan baru semayang. Ha. Jadi kalau tak Ni bukan kata tak mandi Jumpa pun tak lagi Kan ha, Sebab itu Masa kapal terbang hilang tu kan MS apa nama tu Ah ha, Tak apalah Bantai nombor tu MS apa tu ha, Hilang Tiba-tiba kita ke Nak buat semayang raib Mana boleh Kan ha, Dia syarat untuk semayang tu Mesti Kalau mandi dulu Eh ni bukan kata mandi Jumpa pun tak lagi ha, Jadi Kita nak pastikan Pulas sana Jumpa jenazah Kita jumpa Dah mandi dulu dah mandi. Bawa semayang raib sini ataupun baru semayang jenazah dia ha. Okay, tengok ada satu kes ada satu kes budak-budak meninggal kan budak-budak meninggal budak tu lahir lahir gugu cukup sifat lah hidup dulu hidup sampai hidup kemudian meninggal kan sampai hidup dalam beberapa ketika meninggal betul Imam eh, tu buat keputusan ni bodoh baru lagi ni buat keputusan ha, mandi ha, apa nama kapan tawi bawa ke kubur. Orang tanya imam tak semayang oh. Tak ya budak lagi tak ada dosa <laughs> tu. ha senang je. Ya. Bawa kubur tanam. Ha heboh dulu. Ha, jadi dia datang jumpa saya ustaz. Ada tak pendapat Tak ada. Ha, dia mula nak cari pendapat kata boleh ke. Ha, kata boleh kira nak bayarlah kita sikit. Ha boleh kan. <laughs> Kira <laughs> bayar sekarang kan <laughs> Tak ada lah Maksud dia Benda tu tak boleh Kau nak lah semayang kan? kan? Ada ciri-ciri uh, Manusia tu kan Apa lagi kalau hidup nah. Kau nak semayang lah ha, nah, hantar tanam ya Orang tanya Semayang dah Tak payah Dan belajar Dia tak semayang Tak semayang Tak payah tak semayang Dia belajar tadi dia Disyaratkan semayan jenazah itu bahawa jangan mendahulukan kubur. Hmm. Ha, tapi kalau itulah. Kalau yang saya sebut tadi, ha, tu dia. Ha, mandi. Tapi sini ni sebab tu saya ulang balik nak tengok ayat tu sama kau macam saya sebut. Nampak nampak macam tidak. Tengok dia punya rumi. Ha? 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 Hei, kau nak ambil buku tak sunat juga ni. Disyaratkan semayang jenazah itu bahawa jangan mendahulukan atas mayat. Dan jangan mendahulukan atas imamnya. Hmm. Mana boleh? Mayatlah kau ada depan. Kita ada depan pada mayat, mana boleh? Jangan mendahulukan atas mayat. Mana? Bukan mayat bergorak, imam mayat takbilu gitu. <laughs> itu tak ada. Memang tak ada semayang jenazah macam itu dah. Kan? Tinggalnya tu kau masuklah kubur sendiri kan? Nah, dia pula bergorak kan. Tak. Mana jangan mendalu atas mayat. Mana mayat duduk depan sekali. Kalau ada pula imam duduk depan pada mayat, tak boleh lah. Nah. Dan jangan mendahulukan atas imamnya. Kita makmum, mana boleh duduk depan. Supul lah macam semayang besok. tu dah. tu dah jelas. Ha, tapi semayang jenazah. Kalau uh, jenazah, ha, ah, tu dah. Dia duduk depan sekali. Nah, imam dah tentu. Kita faham dah. Hmm. Seperti mana pada segala semayang Macam tu juga semayang pada tu Imam duduk depan sekali Mana ada makmum duduk depan, duduk depan pada imam Dan mayat di sini adalah seperti imam oh. <laughs> Mayat seperti imam dari sudut depan ni Bukan mayat seperti imam Dari sudut perbuatan ni ah, Mampu hmm. Jangan kata imam semayang Kau bergorak ke randor tu pun Kalau tinggal habis lah tu kan Gerak-gerak-gerak <laughs> dekat -gerak -gerak ke tu Yang nombor satu lagi imam lah <tuk tangan sayang keselamatan> imam pun satu lagi kan? Yes. Dan mayat di sini adalah seperti imam Tetapi jika diletakkan mayat Di dalam rumah yang berkunci Kemudian disemayangkan atas mayat Di luarnya Nasihat sahlah semayangnya Betul lah hmm. Asalkan imam Dua depan Rumah terkunci macam mana no, kan Dia kata Tidak Tidak dan mayat di sini adalah seperti imam Jika Tetapi jika diletakkan mayat dalam rumah Yang berkunci Kemudian disemayangkan atas imam Di luarnya hmm. Ha? hmm. Bukan terkunci lah rumah eh. Dia sesah lah semayang Demikian dia sah Semayang atas sele, uh, sah Semayang Atas Selepas semayang mayat itu dikebumikan dan disunatkan bawa berdiri Orang yang semayang Itu di sisi kepalanya Jika ilaki eh, Ini cerita lain lah Kan Jadi kalau dah Kalau dah tanam Boleh semayang Okey Kubung Kan <tuh> Kalau semayang terkunci Di lah rumah tadi Semayang keluar rumah Haa kan Terkunci ni jarang jadilah Jadi kalau Mayat tu bongkar Dia berkunci Di dalam hmm. Saya pernah lah like sekali Pergi satu tompek. Ada satu kematian Saya pun tak apa kona orang tu Kebetulan saya sampai situ Orang situ kona Eh ustaz Sebab saya pernah ceramah tempat tu Kan Kebetulan saya ada jumpa kawan Sedara kau situ kan Ada kematian Saya pun pergi lah Kita pun nak semain jenazah je Kita pun tak kona Saya pun mati Jadi orang kona Ada ustaz situ ha, Ustaz Okey tak apalah Ada imam semua situ Kita tak ada nak ke depan Tentu arah kan jadi Sampai ben jenazah Semayang dah semayang selesai dah Sampai ben jenazah Nak ambil jenazah di pada dalam Buat keluar Kan Jadi ada orang orang kampung kau bahas Ni macam mana no, ni Kita nak angkat jenazah Buat keluar masuk kandang kau Kita nak masuk kandang masuk, masuk dalam rumah Angkat jenazah Masuk kandang. Maksud dia Angkat jenazah Buat luar masuk kandang Ataupun kandang masuk dalam Haa Jenazah angkat buat luar Ataupun kerandor daripada luar masuk dalam Mana satu macam mana nak ni? Mana-mana lah Ada pula kita tapi dia tanya pula kita. Ustaz macam mana ustaz? Mana ustaz macam ni? Kita pun dah tiba-tiba tanya macam tu pun. Macam uh, mana nak jawab ni kan? Saya kata mana-mana satu pun boleh. Dia tak ada masalah. Tapi elok eh. Kerana lah masuk dalam. Kita tak banyak gorakkan jenazah. Kau takut angkit kan? Yang jenazah angkit kering-kering semua eh. Kau takut gugur jenazah tu. Kan? Eh, contohlah. Saya kata elok masuk jenazah. Eh masuk jenazah. Masuk kerana. Ah, oh, kita masuk geranda ni. Ada satu orang kat tu. Jangan masuk geranda. Tak boleh. Kan? Jangan sayang tu angkat keluar masuk geranda. Ke Jangan kena masuk dalam rumah. Apa pula seorang so tanya? Dan ah, ni ni ni, masuk geranda nanti ni ada pula ahli keluarga yang ikut mati di ni. Ha, yeah, oh, yeah. mak. Tapi ustaz kau bahan ni lah ustaz belajar 2-3 tahun. Dia dah terpandai-pandai orang tua-tua kau bahan ni. Dia pandai ketua yang lain lah. Ha. Saya si tersandar kat van jenazah tu. <laughs> tu tiba dan kau marah. Tadi kau tanya dan jawab lah. Tak kan? Dia tanya saya jawab. Tiba-tiba gitu kau Kan? Ha ah, ni lah dia. Baru belajar 2-3 tahun. Kek Jordan, kek Mosi. Semua negara-negara Arab sebut ni. Ini ni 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 3 tahun 2 3 tahun balik dah kau balik Orang no, oh, tua-tua to, dulu kau baik ikutlah dia dia kau ni sini senang ni kau dan mati esok jangan entah kubur Campaklah sungai yang tayo tu <laughs> <laughs> saya ingat lagi ayat ni tori hai mati Kau ba orang tua ni esok mati lomeh ni <laughs> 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 dia sini kau ba kata, den mati sok, jangan tak kau dan mati esok jangan tak kubur Campaklah sungai yang senang ni tak dong cakap orang tua tu ni. kata ya Allah, apalah den lah aku lah nak marah ni ni kan. <laughs> ya anu no masalah. Kita nak jawab pun salah, tak jawab pun salah. Hmm. Mati campak sungai ya. Kalau makbul tu fikir kan kalau makbul lah tu benda tu. Ha parah kan. Tak ada siapa nak ngurus dia nak. Hmm. Banyak betul tidak sama kan? itu ya Demikian juga sah semayang atasnya selepas mayat itu dikebumikan macam semayang raib tadi dan disunatkan bahawa berdiri orang yang semayang itu nah ya Ah ha. di sisi kepalanya jika ia lelaki ah ha, kan di kepala lah niat Duk ke kepala Itu kalau laki-laki Kalau perempuan duk tengah-tengah Dan jika kepala mayat itu Terpotong Mak weh ha. Ngori nak baca hukum ni ni <laughs> Dan jika kepala mayat itu kontong Mana no, tak ada lah Terpotong Terputui Maka ndaklah dibasuh dan diletakkan di dalam kapan pada tempatnya Mana dia Kalau kepala tu putih Pasuh mana mandilah Mandi jenazah mana mandi juga kepala tu Pasuh Lepas tu letak pada tempat eh ha, tempat mana teh tengkuk Jangan kepala dah putih Letak pula parut ni Tengok-tengok ha, dia punya Tentuan pula kan Parut ni kan Kepala tak ada Ke parut ni, dia ambil. Macam letak helmet Masa tidur lah <laughs> Kalau kita tidur kan Letih-letih letak helmet kan ini, ha, Kan tentu kombong ni kan Ha, dia kata kalau mati kepala putih, ha, basuh, mana mandikan jenazah tu mandi sekali dengan kepala, letak pada tempat eh. Letak pada tempat tu elok, kan? Elok kepala ke kalau dia tu tu kepala ke Jangan badan ke kepala kita pusing ke bawah. Saja kan? ah, ha, tu pun tak elok. Letak sesuai pada tempat ha, eh. ni selalu jadi ni sebab kita bukan kojo mandi jenazah kan orang selalu mandi jenazah dia tahu ni ada yang hancur apa semua kan ada kawan saya dia cerita tu hmm, Tapi saya Apa nama Takut lah nak kawan dengan dia hmm. Baik Diletakkan dalam kapan pada tempatnya Orang yang semayang itu Mahulah berdiri bertentangan dengannya Tidaklah ha, ndaklah, kan Mahulah tu mana tidaklah diri bertentangan dengannya dan jika mayat itu terpotong anggotanya maka adakah memadai pada semayang atasnya dengan membasuh kebanyakannya At ha, dengan membasuh kebanyakannya ha nah ha, soalanlah ah ha, tunggu lalu tak bagi hmm ha. ha, dan jika mayat itu terpotong anggotanya Maka adakah memadai pada semayang atasnya dengan membasuh kebanyakannya atau tak dapat tidak dari membasuh sekalian anggotanya atau soalan lagi ni jika dipotong tangan pencuri kemudian mati atau dipotong anggota seorang kemudian membunuhnya adakah wajib membasuh anggota-anggota yang terpotong itu dan mengkabumikannya berserta jasadnya hmm. untuk menjawab soalan-soalan yang tersebut ha. mana dia bagi soalan dia bagi jawapan sekali ha, jangan pandai-pandai jawab dia dia untuk menjawab soalan-soalan yang tersebut berkata al-imam Ibnu al-Imad bin Yusuf al-Afqahi bukan Af afqahmi tu ha Afqahi ke Afqah Hati ni tulis apa? Ha? Hmm. Hmm, tak apalah Imam Ibnul Al-Imad Rahimahullahu ta'ala kata apa Aku tidak mendapat perkataan yang memuaskan Dan mengikut apa yang diilhamkan oleh Allah ta'ala Untuk aku menjawab soalan itu jika anggota-anggota tersebut bercerai Ia daripada nyu Nyu anggota uh, Nyu badan Pada ketika ia hidup Mana dia Putih tangan Orang hidup Tangan dia macam mana Kumi ke ada kubur ke ha, Macam mana? hmm. <coughs> Seperti dipotongkan dua belah tangannya Dan dua belah kakinya Dan didapati ia masih dalam hayat... Mana hidup Orang hidup Kaki putih Tangannya putih macam mana tangan tu Haa Nak selam prim ke... Tanam kau ah, ha, ya? Dia dapati ia masih di dalam hayah mustaqirrah Selepas daripada dipotong ha. Mustaqirrah ni maksud dia Tangan tu masih ada ciri-ciri kehidupan Kaki itu masih ada ciri-ciri kehidupan ha, tu mustaqirrah Hayah mustaqirrah Ah ha, Selepas daripada dipotong kedua-duanya Kemudian barulah ia mati Haa Maka hukumnya tidak wajib membasuh anggota-anggota tersebut Dan mengkabumikan sertanya hanya sunat dua hmm. Surat so, tak pernah uh, Dapati ia masih dalam hayah Dan dua belah kakinya Dan dapati ia masih dalam hayah mustaqirrah hmm. Daripada dipotong Selepas Maksudnya dia orang eh Bukan tangan dan kaki tu sorry Tangan kaki tu bukan orang eh Yang masih hidup tu ha, nah, Selepas dipotong Selepas dipotong Masih hidup eh? Di dalam Masih di dalam hayah mustaqirah Nyau-nyau ikan Selepas daripada dipotong ke dua-duanya Kaki tangan Kemudian barulah ia mati Orang yang kena potong tu mati Maka hukumnya tidak wajib membasuh anggota-anggota tersebut Dan mengkebumikan sertanya Hanya sunat jua hmm. Sunat dia Orang itu ya Yang wajib eh sunat yang di mana dia kumi lah sekali Senang... ambil gulai pula hmm. ada sekali kapankan sekali eh, kebiasaan dia macam itulah ha, kebiasaan macam itu kapan kan sekali kalau tangan letak kat belah tangan kalau kaki yang potong letak belah kaki kumi kan jangan kaki tu main letak suku-suku ya. masuk bungkui je kan ha, kalau kepala macam putih ni letak bahagian kepala eh. Ya. hmm Ah ha, tak apa jawapan yang paling senang sorahkan pada mandi mayat, tukang mandi mayat dia. Ya. Baik. Masalah 64. Nah, Wallahu alam. Ha jadilah. Ada soalan nak tanya. Potong kaki dia ya, dekat badan a dari potong kaki? Potong kaki? Ya, potong ialah kaki tu. Tak payah buat batu nisan depa semua dah orang hidup pergi. Kaki je. Heh. <Glalala> kaki kena no potong, tanam, siaplah la had kapan semua tu nisan. Yang semayang jenazah kaki itu Tuan punya kaki ya Allah Akbar hmm. ya Mana pol potong, potong tu Boleh boleh lah tanam tanam Tapi bukanlah buat macam kubu apa semua kan Tak ada Orang ni masih hidup Ya eh? yeah. ok Ya Memang ha. Memanglah kubur orang dah meninggal lah masuk kubur Ya, dia jenia. Boleh tak balut dengan kain putih? Boleh. Balut dengan kain batik boleh, plastik boleh, apa semua boleh. Ha, tanam dah tentu dalam tanah, kan? Ha. Di di dalam kubur. Tak salah dalam kawasan kubur, luar kawasan kubur semua boleh belako. Apa nama? Selagi kita tak membiarkan dia tu boleh dikorek oleh binatang dan dimakan-makan oleh binatang. Ha tu je. Kan? Dah ada. Tak kan kita nak talkin kaki tu. Kan tak ya? Ha, tanam aja. Ya tangan tak ya tanam ya. eh, tak payah talkin-talkin. <laughs> kaki yo, Kaki tanam tak siap talkin kan. Ha, nanti kalau ada muka nangki datang tanya muka jawablah Allah. ah ha, yang talkin itu yang tuan punya kaki eh. Ya? <laughs> ha, ada soalan lain ke? Tak insya InsyaAllah baik ini Menggambarkan Tanggapan yang negatif lah kan? ha. Ha, Kita sangkut baik elok Terus kata baik Ataupun kalau kita nak sonyap Sonyap saja Daripada kita kata Apa kamu kata kepada jenazah ini InsyaAllah baik Tak elok Nah bunyi kan Itu Tu macam ada something wrong eh. ha. InsyaAllah InsyaAllah tak, itu nampak macam ada satu tanggapan yang tak bagus lah kan ha, Jadi sama ada kalau kita tak nak jawab Diam ataupun kalau kita jawab baik Dengan membawa makna sangka baik InsyaAllah ha. ha, Jadi lah ya Ini anak adik-adik pelajar kita ni dah ngantuk ni Malam kan tahajud dia tiap-tiap malam tahajud ni ha, Kita sama-sama doakan Pelajar-pelajar kita ni Soleh, soleh, soleh insyaAllah semua Dan dapat mengapal dan baca Quran dengan baik semua InsyaAllah Ha, semua baik-baik ni alhamdulillah. Tahajud tiap-tiap malam. Ni konit ni ni ha. Dah tahajud ni ni. Anda ni, ustaz eh tak bangga. Dia bangga. Ha, bad. Di malam ni insya-Allah ada orang berniat untuk kekah anak eh. Ha, anak eh. Dia bagi kambing eh, ni. Kambing kambing dah masaklah, kambing hidup dah. Ha, kambing dah elok, dia masak semua alhamdulillah. Malam ni dia bagi ha, kita makan kekah anak mudah-mudahan dengan berkat dia mengkekahkan anak itu anak menjadi saleh insyaallah dan dia dikurniakan rezeki yang barakah insyaallah dan kita-kita semua insyaallah amin al-fatihah بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، لا هما الا فرجته، لا لينا الا قضيته. ولا عسيرا الا يسرته ولا ضالا الا هديته ولا غائبا الا رددته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره يا لك رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم افتح لنا ابواب الخير وابواب البركه وابواب النعمه وباب الرزق وابواب القوه وابواب الصحه وابواب السلامه وابواب العافيه وابواب الجنه. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اجعل جمعنا هذا دم امر وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله